5 lagi individu ditahan di Melaka sekaligus menjadikan keseluruhan 11 orang bagi membantu siasatan berhubung insiden serangan ke atas pegawai Jabatan Immigration Melaka Rabu lepas. Ketua Polis Daerah Melaka Tengah ACP Sheikh Abdul Aziz Sheikh Abdullah memberitahu kesemua lelaki terpabit berusia antara 28 hingga 57 tahun. Suspek untuk membantu siasatan dalam kejadian tersebut. So kesemua tangkapan semalam tu dibuat di kawasan Bandar Ilir untuk membantu siasatan dan kini kita sedang mendapatkan segala keterangan daripada diorang, daripada kelima-lima suspek tu untuk dikaitkan dengan kejadian yang berlaku. So hasil siasatan kita setakat ni kita telah pun merujuk ke pihak pendakwa raya bagi mendapat arahan selanjutnya. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Daerah Melaka Tengah. Pihak berkuasa memandang serius tindakan menyerang pegawai imigresen berkenaan ketika menjalankan tugas dan kes tersebut disiasat mengikut Seksyen 353 Kanun Keseksaan. Khamis lepas, media melaporkan 19 pegawai dan anggota imigresen diserang sekumpulan lebih 40 samsing ketika membuat pemeriksaan di sebuah premis hiburan di Taman Melaka Raya pada Rabu lepas.